Jump! Baga maubusan dyan sa game. Ano ba yan? Karira ng... Nida! Jump! Mister! Jump! Sarap! Jump! Yeah! Jump! Audi! Ano? Jump! Ay pala yun. I see. No, jump. Hindi ko maabot. Bumalikan eh. Jump. Jump! Ale! Ayo mau kai! Aduh! Jump! Nih kai, nikapuin aku sama kamu. Kurung na. Ale dong, jump! Jump ba? Ayana, undang na. Stand up. Jump. Are sa ko. Ano ba 'to? Tabus. Nanti nabi dulu ni. Iya tu tak. Lepas tu nama bongko. Nanti tak boleh ni. On record betul. Sakit yang golo. Sakit yang golonya. Bakit? Atuk dagat ini nanti. Ya. Bangga dah ini. Wow. Kayu nak golo. Wow. Ganda.